Tak sangka, ramai yang tak sedar bila kahak terkumpul, baby akan jadi sesak nafas, asma dan tidur pun tak lena. Di Klinik Keluarga Iliana, Selayang, kami akan periksa keadaan anak dulu. Dan jika perlu, kami akan buat rawatan sedut kahak khas termasuk nebulizer untuk bantu clearkan saluran pernafasan mereka. Secara ringkas, ada dua jenis nebulizer. Satu untuk mencairkan kahak supaya lebih mudah keluar dan satu lagi untuk membantu membuka saluran pernafasan. Lepas rawatan, anak confirm terus lena. Jom dapatkan rawatan serendah RM80 di Klinik Keluarga Iliana.